Aku tak tahu kan kenapa hantu tu tutup balik pamari tu. Sudah datang. Hai awak hantu kecil. Ini game hikai kan? Haa. Tanda at omega petik terbalik tak nampak. Hantu terbabun siap. Sebagai jantan kaitel takut hentungi. Tanda at it's wanderer 9029 pikai mikroskop. Dia terpasal. Dia tak pasal. Aku senggil kau. Sini. Eddie, okay. Tanda edits Wanderer 9029. Kau tak nampak hantu tu? Hantu tu pakcik lah. Pakcik tua tu lah. La ilah. Hantu tu pakcik tua tu je lah. Dah tak ada apa-apa kan? Rai kitten kai fukuma mizushi. Eh, dah tak ada apa-apa. Parai juga kuas teh semata kan? Saya tuyuh. Tak ada apa-apa eh. Dah habis eh? Oh, dah habis dah. Itu pun dah tutup ni. Cek-cek tu. Cek scaling tu. Ada apa-apa ke? Ada apa-apa ke kalau aku tertinggal ke? Tak ada apa-apa kosongnya. Okay, ni aku dah cek lah tadi. Kita kejap atas lah. Nanika no inori ga shita kara kikoeru. Misi mencari jari sukuna. Aku tak sedap hati dah ni.